Jadi hari ini kita sambung kuliah semalam. Semalam kita berakhir dekat air receiver ataupun air tank. Semalam kita berakhir di sini. Penerima udara ataupun tangki udara yang melaksanakan beberapa fungsi. Jadi untuk hari ini kita teruskan dengan subtajuk 1.2.2 ya. Explain air dehydration, menerangkan penyahidratan udara. Okey, ataupun untuk bahagian ini sebenarnya kita belajar tentang blok yang ke okay, kita lihat balik blok diagram. Okay, kita belajar tentang blok yang tiga lah. Blok yang ketiga, air dryer. Okey, untuk tajuk hari ini air dehydration sebenarnya kita akan cover untuk blok ketiga dalam diagram of structural block. Okay, blok yang ketiga iaitu air dryer. Jadi ini adalah simbol bagi air dryer, pengering udara. Ini simbolnya, kena ingatlah, kena ingat dan praktis melukis setiap simbol yang terlibat dalam kursus ni lah, pneumatic. Ini simbol bagi air dryer. Jadi air dehydration ni sebenarnya kita keringkan udara lah, kita nyahkan zarah-zarah air di dalam udara. Penyahidratan, okay, kita membuang zarah air dalam udara termampat. Jadi ada dua kaedah utama bagaimana udara dikeringkan, iaitu A, after cooler, dan B, air dryer. Untuk after cooler ada dua jenis kaedah, iaitu water cool after cooler dan air cool water cooler after cooler. Okey, water cool after cooler dan air cool after cooler. Okey, penyejukan air dan penyejukan udara. Dan B, air dryer, pengering udara, ada tiga kaedah iaitu absorbance, adsorption dan low temperature drying. Ada tiga kaedah untuk air dryer. Untuk after cooler ada dua kaedah, water cool dan juga air cool. Jadi kita akan tengok satu persatu bagaimanakah mekanisme pembuangan zarah air di dalam udara termampat. Okay, bagi setiap kaedah kaedah-kaedah inilah. Okey, kesemua udara, okay, udara dalam atmosfera tu mengandungi wap air, wap air. Jadi sebenarnya kita tak nampaklah, dalam keadaan biasa ni kita tak nampak, kita tak rasa pun sebenarnya zarah-zarah air di dalam udara di sekeliling kita ni. Okay, which will begin to condense. Okay, akan mula terkondensasi. Jadi uap ni terkondensasi bermaksud berubah fasa lah. Berubah fasa daripada uap air kepada cecair. Okay, liquid water. Okay, in the compressed air system, when the air cools. Okay, apabila udara tadi menyejuk. Okay, apabila udara yang termampat tadi menyejuk dan melepasi. Okay, pass the saturation point, melepasi takat takat apa ni, takat tepu. Okay, melepasi takat tepu. Okay, the point where it can hold no more water vapor. Okay, di mana ini merujuk, point ini merujuk pada temperature lah, suhu. Suhu di mana udara termampat tadi tidak lagi dapat menahan uap air. Jadi uap air tadi apabila sampai suatu suhu yang
rendah, okay, pada suatu suhu yang suhu tertentu, iaitu saturation point, okay, wap-wap air ini akan bertukar menjadi cecair. Okay, the temperature at which this happens is known as the dew point. Okay, suhu, okay, suhu di mana wap air mula terkondensasi menjadi cecair dikenali sebagai dew point. Okay, ataupun dalam bahasa Melayunya takat embun. Okay, jadi dew point ini merujuk pada suatu nilai suhu. Okay, suhu di mana wap air bertukar menjadi air, bertukar menjadi cecair. Jadi kompres air tadi apabila ia menyejuk, okay, apabila ia menyejuk, wap air di dalam kompres air tadi akan bertukar menjadi cecair. Jadi cecair inilah yang perlu dikeringkan, dehydration, perlu di dry, dikeringkan, diasingkan daripada udara terhampar. Okay, moisture in compressed air, lembapan tadi ataupun cecair tadi di dalam udara terhampar boleh menjejaskan, boleh mengganggu operasi sistem pneumatik lah. Kita tak nak, kita seboleh-bolehnya nakkan compressed air tadi kering, bebas daripada zarah-zarah air sebelum kompres air tadi digunakan dalam ataupun kompres air tadi memasuki litar pneumatik. Kita nak ianya betul-betul kering. Okay, problems from moisture in compressed air lines was simply tolerated as an avoidable. Okay, dia sebenarnya tidak boleh dielakkan. Kalau kita nak betul-betul kering, memang tak akan dapatlah. Okay, tak akan dapat. Jadi kita perlu melalui beberapa proses supaya seboleh-bolehnya kita nak minimalkan lembapan ataupun zarah-zarah air di dalam udara terhampar. Kalau nak 100% lenyap, zarah air itu tidak mungkin berlaku lah, mesti ada juga sikit-sikit. Jadi moisture tadi ataupun cecair yang berada dalam kompres air tadi boleh menyebabkan beberapa keadaan yang kita tidak inginilah. Yang pertama, boleh menyebabkan pengeratan. Okay, boleh menyebabkan pengeratan dan meningkatkan haus. Okay, increase wear of moving parts. Okay, bahagian-bahagian komponen-komponen yang bergerak mudah haus. Okay, mudah haus. Dan juga boleh menyebabkan pengeratan disebabkan pelincir, okay, pelincir dibuang, okay, dilenyapkan oleh zarah-zarah air tadi. Walaupun kita bekalkan pelincir dalam moving parts, pelincir tadi akan hilang, akan dibasuh, akan dibuang oleh zarah-zarah air dalam udara terhampar. Yang kedua, moisture juga boleh menyebabkan beku. Okay, boleh membeku. Moisture tadi, zarah-zarah air tadi boleh beku dalam talian atau dalam pipe-pipe sistem pneumatic. Okay, dalam cuaca yang sejuk. Dan ini akan mengganggu operasi sistem pneumatic lah. Dan yang ketiga, zarah air di dalam kompres air boleh menyebabkan kakisan, okay, causes corrosion, boleh menyebabkan kakisan dalam alatan yang menggunakan kompres air tadi dan boleh menyebabkan gangguan dan juga proses yang terberhenti, okay, boleh mengganggu sistem lah, boleh mengganggu sistem pneumatik. Jadi seboleh-bolehnya kita nak keringkan, kita nak lenyapkan zarah-zarah air di dalam udara terhampar. Okay, secara umumnya terdapat 6 kaedah, 6 common
ways, okay, of removing or reducing the amount of water in a airstream. Ada enam cara, ada enam kaedah untuk melenyapkan ataupun mengurangkan kuantiti udara, air di dalam udara termampat. Okay, enam kaedah tersebut adalah after cooler, storage tank cooling, refrigerant, deliquescent ataupun absorption drying, regenerative ataupun adsorption drying, yang juga dikenali sebagai dual tower regenerative desiccant air dryers, dan yang keenam membrane type dryer. Jadi daripada enam kaedah ini yang kita akan cover, empat sahaja iaitu after cooler, refrigerant, absorption drying dan juga adsorption drying, deliquescent dan juga regenerative drying. Empat sahaja, satu, dua, tiga dan empat kaedah. Okay, tengok kaedah yang pertama, after cooler. Okay, after cooler ni sebenarnya merupakan mechanical heat exchanger. Okay, penukar haba mechanical lah. Okay, designed to remove the heat and moisture of compression from a compressed air stream, so the air is cool and dry enough for use in air operated equipment. Okay. A compressed air after cooler has three primary functions. Jadi fungsi after cooler ni ada tiga fungsi utama lah. Yang pertama, cool the air, sejukkan udara yang keluar, discharge from the air compressor, menyejukkan udara termampat yang keluar pada kompresor, reduce the moisture, mengurangkan lembapan. Okay, moisture ni merujuk pada zarah-zarah air lah dalam compressed air. Dan yang ketiga, protect downstream equipment from excessive heat and moisture. Okay, melindungi peralatan lah daripada haba yang berlebihan dan juga melindungi daripada lembapan. Okay, jadi untuk after cooler ni ada dua kaedah. Dua kaedah ni merujuk pada medium yang digunakan, iaitu yang pertama, medium penyejukan adalah air. Okay, air. Jadi udara yang panas, okay, compressed air tadi dia panas. Udara yang panas dilalukan, okay, dilalukan melalui water. Okay, medium penyejukannya adalah cold water. Okay, air yang sejuk lah. Air yang sejuk akan melalui gelung ini, okay, dan berkitar melalui gelung ini, dan udara yang panas tadi akan melalui menyelinap di mengelilingi gelung, okay, gelung yang mengalirkan air tadi, okay, dan haba daripada udara yang panas tadi akan dipindahkan, okay, sebab itu dipanggil heat exchanger, okay, akan dipindahkan daripada udara panas diserap, okay, dipindahkan pada air yang sejuk. Jadi udara yang panas tadi akan masuk melalui after cooler ini dan secara beransur-ansur akan disejukkan di sepanjang perjalanan udara panas tadi, dan akhir sekali akan keluar pada hujung yang satu lagi ini sebagai udara yang sejuk. Okay, sebagai udara yang sejuk. Jadi apabila berlaku perubahan suhu daripada panas kepada sejuk, okay, berlaku proses kondensasi lah. Okay, uap air di dalam udara panas tadi akan terkondensasi daripada uap, okay, daripada uap menjadi cecair. Jadi cecair air tadi akan terkumpul di hujung ini
dan akan di ataupun perlu dibuang. Okay, perlu dibuang melalui drain ini. Okay, perlu dibuang. Okay, jadi ini adalah kaedah after cooler untuk jenis water cool, sejukan air, penyejukan air. Okay, untuk water cool after cooler, sama seperti air cool after cooler. Okay, medium yang satu lagi, kita gunakan udara sejuk. Kalau tadi kita gunakan udara panas. Okay, tetapi untuk jenis water cool ni biasanya digunakan untuk kompresor yang jenis kekal, yang jenis dipasang kekal di atas lantai. Okay, di mana bekalan udara sejuk senang didapati lah, senang didapati di untuk membekalkan air sejuk kepada kompresor tadi. Okay, terdapat dua kelebihan apabila menggunakan air sebagai medium penyejuk. Yang pertama, air ini mempunyai ataupun berlaku ketidaktentuan suhu yang rendah. Okay, dia punya fluctuation, maksudnya perubahan suhu pada air ini berlaku sangat sedikit, okay, sangat minimum. Dan yang kedua, cost effective, maksudnya lebih murah lah, lebih murah sebab senang kita dapati dalam kuantiti yang banyak. Okay, water cool after cooler biasanya mempunyai approach temperature antara 10 dan 15 darjah Fahrenheit. Okay, approach temperature ni bermaksud perbezaan suhu di antara medium air dan juga udara tadi. Okay, udara tadi. Perbezaan akhir di antara udara yang sejuk, okay, udara tadi asalnya panas, okay, akhir sekali udara tadi akan menjadi sejuk, okay, dan approach temperature merujuk pada beza di antara suhu akhir udara tadi dengan suhu air, okay, suhu air yang akhir. Jadi jika approach temperature lebih kecil, bermaksud lebih baguslah. Lebih bagus sistem penyejukan tadi. Okay, approach temperature lebih kecil. Okay, maksud udara yang sejuk dihasilkan tadi lebih sejuk lah, lebih sejuk jika approach temperature lebih kecil. Okay, ini seperti mana yang kita dapat lihat daripada tadi. Okay, tadi saya tak play tadi. Okay, ini sebenarnya ada pergerakan lah. Okay, terlihat udara panas. Okay, masuk dalam exchanger. Okay, dia bergerak melalui medium air yang sejuk. Dan secara bersansur, haba dipindahkan daripada udara panas kepada air yang sejuk. Dan udara panas tadi semakin sejuk di sepanjang perjalanan dia, dan akhir sekali keluar daripada exchanger sebagai udara yang sejuk. Okay, perubahan suhu daripada panas kepada sejuk menyebabkan wap air di dalam kompres air ini akan bertukar, akan terkondensasi menjadi cecair. Dan cecair tadi perlu diasingkan ataupun perlu dibuang daripada heat exchanger ni lah. Okay, jadi yang ini dia terangkan apa yang anda lihat tadi lah. Udara panas, okay, masuk dalam exchanger dan haba dipindahkan daripada udara yang panas kepada air yang sejuk. Okay, apabila compressed air cools, okay, menyejuk, liquid
water forms, okay, cecair terbentuk dalam tubes. Okay, moisture removed by a moisture separator and drain valve. Okay, perlu diasingkan. Okay, dan perlu di dibuanglah. Diasingkan menggunakan separator dan perlu dibuang pada drain valve ini. Okay, untuk after cooler, jenis yang kedua menggunakan medium udara. Air cool. Penyejukan udara. Jadi kalau tadi kita gunakan medium air untuk sejukkan udara panas, untuk air cool kita gunakan medium udara untuk sejukkan udara panas. Jadi ini gambar ajar sebenarlah. Bagaimana kompres air hot, okey, hot kompres air udara termampat yang panas disejukkan menggunakan medium udara sejuk. Okey, air cool after cooler use ambient air menggunakan udara sekeliling untuk menyejukkan udara termampat yang panas. Okey, kita boleh tengok di sini, okay, udara yang panas akan masuk kepada coil ini. Udara yang panas akan masuk ke coil. Okey, kompres air, okay, yang panas akan masuk kepada air cool after cooler ini dan travels through, okay, akan bergerak melalui coil. Okay, coil ni sama ada berbentuk tube, okay, tube begini yang bawah ni, ataupun yang bentuk flat fin, okay, sirip-sirip yang rata seperti yang di atas ni. Okay, design saja yang berbeza lah. Okay, supaya dibuat lebih ni supaya udara tadi akan travel, akan diperangkap lebih lama lah berada dalam bahagian ini supaya ianya boleh disejukkan. Jadi bagaimanakah ianya disejukkan? Ianya menggunakan motor lah, menggunakan fan, menggunakan kipas. Kipas ni dipacu oleh arus elektrik lah. Jadi kipas akan menghembuskan udara ambient air, udara di sekeliling yang sejuk dan akan membuang, akan memindahkan, melenyapkan haba yang terdapat pada udara termampat yang panas. Jadi kaedah ini mudah sajalah. Kipas yang menyejukkan udara panas. Okey, maksudnya udara yang sejuk dilalukan pada coil ini. Coil ini mengandungi udara panas dan berlaku juga pemindahan haba lah, pemindahan haba di antara udara panas kepada udara sejuk yang melaluinya. Jadi untuk air cool after cooler, dia punya approach temperature di antara 15 darjah Fahrenheit kepada 20 darjah Fahrenheit. Jadi apabila compressed air menyejuk, cools up to 75% of the water vapor condenses into a liquid that should be removed. Okay, 75%. Okay, tidak semua lagi. Okay, tidak semua air, uap air yang boleh dibuang. Okay, hanya 75%. Udara, air ataupun wap air yang boleh diasingkan daripada udara panas. Jadi masih lagi tertinggal baki 25%. Okay, moisture separator. Okay, dipasang pada
pada bahagian discharge, okay, pada bahagian discharge atau pada bahagian udara sejuk yang keluar untuk mengasingkan moisture daripada kompres air tadi. Dan moisture tadi perlu dibuang, okay, perlu dibuang melalui drain ini. Okay, itu tentang after cooler, water cool dan juga air cool, sejukkan air dan juga sejukkan udara. Dan kita tengok kaedah B. Okay, kaedah B bagaimana udara diasingkan dia punya zarah-zarah air. Okey, kita sambung untuk air dehydration, kaedah B. Okey, untuk kaedah B, air dryer. Okay, untuk di bawah air dryer ni ada tiga kaedah, iaitu absorbance drying, adsorption drying dan low temperature drying ataupun juga dipanggil refrigerant drying. Jadi untuk kaedah 1 dan 2 ni ianya melibatkan proses kimia sebab ianya melibatkan bahan kimia. Jadi tengok kaedah yang pertama, kaedah absorbance drying. Absorbance drying juga dikenali sebagai pengeringan serapan. Okey, yang juga dikenali sebagai deliquescent air dryer. Ini gambar rajah yang menunjukkan bagaimana proses pengeringan ini berlaku. Okey, kaedah ini mengandungi bahan, okey, bahan kimia dikenali sebagai deliquescent yang dimasukkan dalam tangki. Okay, ini tangkinya ataupun juga dipanggil vessel. Material chemical tadi ataupun deliquescent tadi akan dimasukkan dalam tangki ini. Compressed air passes, okay, compressed air pass through the tank. Okay, jadi udara yang basah, okay, basah sebab ada water vapor, wap air. Udara yang basah akan masuk dan udara yang basah tadi akan menyelinap melalui celah-celah bahan deliquescent tadi, dan semasa udara yang basah tadi melalui merempuh menimpa bahan kimia ini, wap-wap air akan diserap. Dia akan diserap oleh bahan kimia ini. Okay, ini contoh bahan kimia yang dimaksudkan. Okay, bahan kimia ini akan menyerap zarah-zarah air yang terdapat dalam udara termampat. Deliquescent material absorbs moisture from compressed air. Okay, bahan kimia ini akan menyerap lembapan dalam udara termampat, dissolve, okay, dissolve to form liquid solution. Bahan kimia ini selepas dia serap zarah-zarah air ataupun lembapan, bahan kimia ini akan terlarut, okay, akan mencair bersama-sama uap air tadi dan membentuk cecair, okay, larutan cecair. Okay, dan disebabkan graviti, okay, liquid solution tadi, yang bahan kimia yang mencair tadi akan jatuh ke bawah lah, disebabkan graviti jatuh ke bawah sebagai cecair.
dan boleh dibuang melalui valve, okey, pada drain ini. Boleh dibuang daripada vessel ini. Okey, contoh-contoh bahan kimia yang dimaksudkan adalah sodium hidroksida, potasium hidroksida, magnesium chloride, okey, kalsium chloride dan juga sodium nitrate. Okey, dan rupa bahan-bahan kimia ni okey hampir sama saja, itu berbentuk macam tablet, hampir tablet. Okey, berbiji-biji macam ni, bulat-bulat. Okey, ada yang berbentuk bulat, ada yang bentuk silinder dan sebagainya. Tapi ianya berwarna putih, eh, berwarna putih. Okay, the liquid material material ini dikonsum digunakan during water removal process. Okay, semasa proses pengasingan ataupun penyahidratan bahan kimia ini digunakan. Okay, digunakan dan habislah, habis. Tidak boleh digunakan lagi sebab ianya akan mencair. Akan mencair dan terkumpul di bawah. Dan diasingkan, dibuang daripada vessel, tank menggunakan valve ini. Jadi, bahan kimia ini perlu ditambahlah sebab dihabis. Dari masa ke semasa, bahan kimia ini perlu ditambah dalam tangki. Itu adalah kaedah pengeringan udara termampat menggunakan kaedah absorbance, kaedah serapan menggunakan bahan kimia dipanggil delicuser material. Okay, yang mana bahan kimia ini akan melarut, okay, akan mencair bersama-sama dengan zarah air yang diserapnya. Bahan kimia ini perlu ditop up, okay, perlu ditambah dari masa ke semasa. Kita tengok kaedah pengeringan yang kedua. Okay, adsorption. Okay, ejaannya hampir sama untuk tadi, sini B, M. Untuk yang kedua ni add. Okay, AD, adsorption. Drying, pengeringan, kaedah jerapan. Kalau tadi serapan, yang ini jerapan. Okay, yang juga dikenali sebagai desiccant air dryer. Okay, desiccant air dryer. Yang ini pun menggunakan bahan kimia juga. Okay, ini adalah gambar rajah yang memberikan gambaran kepada proses pengeringan secara jerapan ini. Okay, komponen-komponen yang terlibat adalah pre-filter. Okay, yang paling mustahak di sini, absorber tower, menara jerapan. Ada dua tower, absorber 1 dan absorber 2. Di mana di dalam absorber inilah, adsorber. Okay, di dalam adsorber inilah terdapatnya bahan kimia. Okay, desiccant material ini di dalam, berada dalam adsorber tower ini. Ada dua tower, tower 1 dan tower 2. Shut off valve. Okay, tutup buka ini. Heater, pemanas. Okay, pemanas dan juga fan, kipas. Okay, ini adalah desiccant material yang dimasukkan, yang mana benda ni berada di dalam adsorber tower. Okey, juga dalam bentuk macam tablet, okay, biji-biji. Okey, bagaimanakah adsorption dry ini berlaku? Okey, dia punya operation dia. Okey, moist air passes through a pre-filter. Okey, udara yang lembap, udara yang mengandungi zarah-zarah air akan masuk melalui pre-filter. Pada pre-filter ini, udara ditapis, okay, untuk menapis minyak lah, minyak yang berada dalam compressed air. Okay, where the oil in the compressed air is filter. Minyak di dalam udara termampat ditapis. Okay, selepas tu, the air then passes through an open shut-off valve and enters adsorber 1. Okay, jadi kita tengok di sini, shut-off valve open. Okay, valve yang ini terbuka dan shut-off valve yang satu lagi ni tertutup. Jadi udara yang masuk tadi akan
melalui valve ataupun injap yang terbuka tadilah. Okey, apabila udara pergi ke sebelah kanan ini, dia tidak boleh ke mana-mana lah sebab injap ni tertutup. Jadi kesemua udara tadi akan pergi ke kiri melalui injap yang terbuka, shut off valve yang open, dan udara tadi akan melalui ataupun memasuki absorber tower 1. Okay, dan di sinilah proses pengeringan berlaku secara adsorption, secara jerapan. Jadi apakah maksud jerapan di sini? Okay, the desiccant material in adsorber 1 will adsorb water vapor to a point of saturation. Okay, jadi desiccant material, okay, bahan kimia yang berada dalam adsorber ini akan menyerap, okay, akan menyerap uap-uap air, zarah-zarah air sehingga tepu. Okay, sehingga tepu. Tepu tu maksudnya desiccant material ini tidak boleh lagi menyerap zarah-zarah air. Jadi untuk kaedah ini, desiccant material tidak melarut. Dia tidak melarut. Okay, and, material ini dia hanya menyerap. Okay, menyerap maksudnya di sini dia hanya asingkan zarah-zarah air daripada udara termapat, dan zarah-zarah air tadi ataupun wap air tadi hanya melekat. Okay, hanya melekat pada permukaan bahan kimia. Okay, bahan kimia ini, desiccant material ini tidak melarut seperti kaedah yang pertama tadi. Kalau kaedah yang pertama tadi, deliquescent material akan mencair, melarut bersama-sama air. Tetapi untuk kaedah adsorption, bahan kimia, desiccant material tidak mencair, tidak melarut. Zarah-zarah air hanya melekat pada permukaan bahan kimia sehingga bahan kimia tadi tepu. Tepu maksudnya bahan kimia ini tidak lagi boleh menyerap zarah-zarah air dalam udara termapat. Okay, jadi selepas udara tadi melalui desiccant material dalam adsorber 1, udara tadi akan keluar daripada menara, daripada tower, dan keluar melalui shut off valve yang kedua ini yang terbuka. Okay, dan keluar daripada proses pengeringan ini sebagai udara yang kering. Okay. Jadi semasa proses pengeringan berlaku pada menara 1, adsorber 1, apa yang berlaku pada adsorber 2, kita panggil proses regeneratif. Kita janakan semula. Okay, maksudnya di sini, kita kita andaikan adsorber 2 ni dah tepu. Sudah dipenuhi dengan wap-wap air, zarah-zarah air pada permukaan bahan desiccant tadi. Apabila apabila bahan kimia ni dah tepu dengan air, ianya tidak lagi boleh menyerap air lah. Jadi ianya perlu dikeringkan. Okay. Proses pengeringan bagi bahan kimia ini kita panggil regeneratif. Kita nak janakan kembali kemampuan bahan kimia ini untuk menyerap air. Jadi bagaimanakah bahan kimia ini dikeringkan? Menggunakan heater. Okay, heater ni menjadi panas. Okay, menjadi panas dan fan akan menghembuskan udara. Okay, bila udara tadi melalui heater, udara yang panas akan keluar dari heater dan udara panas tadi akan dilalukan pada adsorber 2 dan udara panas tadi akan mengeringkan desiccant material lah. Dan udara panas tadi akan keluar. Okey, dan udara panas tadi akan keluar dari sinilah. Okay, udara panas akan keluar melalui laluan ini. Okey, jadi proses
ini akan berlaku secara berselang-selilah. Berselang-seli apabila adsorber satu ini sudah tepu dengan air, maka proses pengeringan berlaku pada adsorber satu pula. Manakala pada adsorber 2 berlaku proses pengeringan udara yang termampat tadi lah. Jadi proses ini berlaku secara berselang-seli. Okay. Apabila adsorber 1 dah tepu, adsorber 1 pula dikeringkan dia punya material tadi dan adsorber 2 akan melakukan proses jerapan. Jadi ini adalah kegunaan bagi valve ni lah. Okay, valve ni kita boleh mengubah laluan udara panas tadi sama ada melalui adsorber 2 ataupun udara panas daripada heater tadi boleh melalui adsorber 1. Okay, the process of water vapor adsorption and drying of desiccant material in these two towers takes place alternately, okay, berlaku secara berselang-seli. Okay, and is managed by a timer or sensor. Okay, diuruskan, okay, diatur oleh pemasa ataupun penderia sensor. Jadi proses adsorption dan juga proses pengeringan bagi bahan disiplin ini berlaku secara berselang-seli. Apabila salah satu tower ni tepu, ianya perlu dikeringkan. Okay, bahan desiccant tadi perlu dikeringkan untuk digunakan kembali bagi proses adsorption. Okay, desiccant material biasanya menggunakan silika gel, okay, molekular sieve, activated alumina dan juga activated charcoal. Okay. Ini adalah salah satu bahan kimia yang digunakanlah untuk diisi dalam adsorber tower, okay, sebagai bahan untuk menyerap zarah-zarah air di dalam compressed air. Kaedah yang ketiga untuk air dryer adalah low temperature drying ataupun refrigerant air drying. Ini adalah gambar rajah yang memberi gambaran bagaimanakah operasi pengeringan menggunakan kaedah refrigerant berfungsi. Ada heat exchanger di mana air inlet, udara panas masuk dan udara panas keluar daripada heat exchanger ini. Okey, dan ada cooling unit, ada dua separator, ada refrigerant, okay, refrigerator. Okey, komponen yang terlibat, okey, tadi saya dah nyatakan tadi heat exchanger, separator, refrigerant dan juga refrigerator. Jadi untuk kaedah ini bahan kimia, okay, juga digunakan lah. Sebenarnya digunakan iaitu refrigerant. Okay, refrigerant. Okay, jadi hot moist air, okay, udara panas dan lembap akan masuk melalui heat exchanger dan disejukkan, okay, pre-cool, okay, disejukkan dulu sedikit, okay, sedikit disejukkan, hamba daripada udara panas tadi akan dipindahkan dalam heat exchanger ini. Okay, apabila temperature bagi udara panas tadi menurun, okay, maka berlaku sedikit kondensasi
di mana wap air akan bertukar menjadi cecair dan diasingkan pada separator ini. Separator yang pertama dikumpulkan pada separator yang pertama. Okey, udara yang sejuk tadi okay, disejukkan kali kedua dalam cooling unit. Okey, kali pertama dia dah sejuk dah sedikit dalam heat exchanger. Okey, boleh sejuk sedikit sedikit zarah apa wap air telah terkondensasi menjadi cecair dan diasingkan pada separator pertama. Okey, udara yang masih lagi panas tadi akan pergi kepada cooling unit. Okey, dan di sinilah berlakunya proses menyejukkan okay, yang dilakukan oleh refrigerant. Okey, next decompress air enters the refrigeration unit. Okay, in this unit, temperature drops further. Okay, dalam unit ini suhu jatuh lagi, okay, menurun lagi kepada 3 darjah Celsius. Dan apabila suhu jatuh ataupun turun lagi, sekali lagi proses kondensasi akan berlaku di mana wap air bertukar menjadi cecair dan dikumpulkan pada separator kedua. Seterusnya, udara yang sejuk. Okey, udara yang sejuk. Okey, pada peringkat akhir, udara sejuk akan masuk kembali ke heat exchanger untuk dipanaskan sedikit kepada suhu bilik. Okey, kepada suhu bilik. Okey, jadi ada tiga peringkat lah untuk refrigerant drying ni, ada tiga peringkat. Jadi kenapa di refer sebagai refrigerant? Sebab yang utamanya proses penyejukan berlaku pada bahagian inilah refrigerant. Jadi bagaimanakah refrigerant ni berfungsi? Ianya sebenarnya sama seperti sistem. Sebenarnya sistem refrigeration ini sama seperti aircon lah, sebenarnya aircon. Aircon kereta, aircon rumah ataupun peti sejuk. Okey, bahagian ini sebenarnya evaporator, evaporator. Okey, kalau kita nak faham lagi, inilah sebenarnya sistem low temperature drying. Jadi di sini bahagian refrigerant, sekit ada dua sekit lah, dua sekit. Ini lita untuk refrigerant dan yang atas ni lita untuk compressed air. Jadi fungsi refrigerant ni sebenarnya pada bahagian ini, okay, pada bahagian evaporator. Evaporator. Jadi evaporator ni sebenarnya apabila kompres air, okay, kompres air yang panas tadi melalui chiller ini, melalui chiller ini, pada bahagian ini evaporator akan menyerap haba daripada kompres air yang panas, okay, pada bahagian ini. Maksudnya refrigerant akan menyerap haba daripada udara panas dalam kompres air. Maka kompres air, okay, pada nombor tiga ini, kompres air akan menjadi sejuk. Jadi kalau tengok sini, daripada refrigerator, okay, keluar sini, okay, yang berwarna gelap lain, yang berwarna gelap ini, ini merupakan refrigerator sekit. Okay, refrigerator sekit. Okay, sebenarnya yang ni ada banyak komponen lah. Ada banyak komponen, komponen-komponen yang terlibat seperti sistem aircon kenderaan. Okay, ada kompresor, kondenser, expansion valve dan evaporator. Jadi proses pemindahan haba berlaku pada evaporator lah. Jadi evaporatornya berada di sini. Okey, berada di sini, ini sebenarnya bahagian evaporator. Udara panas
Okay, udara panas, kompres air. Okay, haba yang panas tadi akan dipindahkan ataupun akan diserap oleh refrigerant pada bahagian ini. Okay, ini sebenarnya bahagian evaporator lah. Kalau daripada gambar rajah ini, okay, di sini evaporator. Pada bahagian evaporator ni, haba daripada udara panas akan diserap oleh evaporator. Okay, jadi kalau kita buat comparison, perbandingan di antara beberapa jenis kaedah pengeringan udara yang kita lihat tadi, kita boleh buat sedikit perbandingan lah. Dari segi tiga item yang kita boleh bezakan, yang pertama pressure dew point. Okay, pressure dew point, cost dan juga maintenance requirements ataupun maintenance cost. Jadi tadi kita dah cover empat jenis ataupun sebenarnya lima jenis air dehydration ataupun bagaimana kita nak asingkan, kita nak buang, kita nak buang zarah-zarah air di dalam udara termampat. Ada lima kaedah tadi sebenarnya. Untuk after cooler, after cooler ada dua jenis, iaitu water cool dan juga air cool. Dan untuk dryer ada tiga kaedah, refrigerant atau low temperature drying, desiccant ataupun adsorption drying, dan daily quiescent drying ataupun absorption. Okay, kaedah jerapan dan juga kaedah serapan. Jadi kita tengok apakah perbezaan dia. Yang pertama, kita tengok beza dari segi pressure dew point. Okay, dalam ukuran darjah Celsius. Okay, point di sini merujuk pada temperature, suhu ataupun takat embun. Jadi saya ulang kembali, dew point adalah temperature, okay, where the condensation begins to form. Okay, takat embun adalah suhu di mana proses kondensasi mula berlaku. Apakah proses kondensasi? Proses kondensasi adalah proses bertukarnya uap air menjadi cecair. Jadi kalau kita bezakan di sini, untuk after cooler, dew pointnya adalah 10 darjah Celsius. Refrigerant 2 hingga 5 darjah Celsius. Desiccant negatif 40 kepada negatif 70 darjah Celsius. Dan untuk daily quiescent drying 15 kepada 30 darjah Celsius. Jadi yang mana lebih baik? Okey, jadi yang lebih baik adalah nilai dew point yang lebih kecil. Okey, yang lebih kecil. Jadi kaedah ini yang lebih baguslah. Desiccant ataupun adsorption drying, sebab dia punya dew pointnya sangat rendah, negatif 40 sehingga negatif 70 darjah Celsius. Okay, kenapa dew point lebih kecil lebih baik? Sebab apabila kita lakukan proses pengeringan udara tadi, apabila dew point yang baru selepas kita keringkan, apabila dew pointnya lebih kecil, ini menunjukkan bahawa zarah-zarah air dalam kompres air adalah lebih sedikit selepas proses-proses pengeringan ini kita lakukan. Okey, jika suhu ni lebih kecil, bermaksud lebih efektif lah, lebih efektif proses pengeringan tadi. Itu dari segi pressure dew point. Okey, dari segi cost, dari segi duit yang kita perlu belanjakan untuk proses-proses ini, dua kaedah yang pertama ni, after cooler dan juga refrigerant medium, okay, sederhana. Untuk kaedah desiccant ni paling tinggi,
Okay, paling banyak modal yang perlu kita gunakan. Sebab apa? Sebab desiccant material ni. Okay, sorry. Untuk yang ini, dia punya tinggi sebab dia melibatkan proses yang lebih canggih lah sebenarnya. Eh. Okay, sebab ada dua tower, okay, ada sensor, ada timer dan sebagainya. Okay, kosnya adalah tinggi. Dan kaedah yang keempat ni, okay, paling rendah. Okay, paling rendah. Sebab kaedah ni adalah kaedah yang paling simple. Eh. Paling simple. Okay, tanpa menggunakan sebarang kompresor, sebarang refrigerant, tiada kipas, okay, tiada motor dan sebagainya. Hanya menggunakan bahan kimia. Untuk maintenance requirements, okay, keperluan untuk kita senanggarakan untuk dua keadaan pertama, aftercooler dan refrigerant ini perlu secara berkala, rutin. Untuk kaedah jerapan desiccant material tadi, minima, okay, penyelenggaraannya adalah sedikit. Dan untuk kaedah absorption, maintenance perlu lebih kerap. Okay, walaupun kos permulaannya sedikit, tetapi kos penyelenggaraannya adalah tinggi. Okay, sebab bahan kimia ini perlu ditambah. Ini perlu ditambah secara kerap kerana bahan kimia ini akan dissolve, akan mencair bersama-sama dengan zarah air di dalam udara terempat. Okey, kita dah selesai untuk tajuk air dehydration. Okey, di bawah air dehydration kita dah selesai penyah hidratan udara termampat. Okey, maksudnya kita buanglah, kita buang, kita lenyapkan, kita asingkan zarah-zarah air di dalam udara termampat. Okey, masa ada sedikit lagi, saya teruskan dengan subtopik yang berikutnya, iaitu 1.2.3, explain the function and principle of compressed air filter, pressure regulating valve dan compressed air lubricator. Okey. Jadi sebenarnya untuk 1.2.3 ni kita perlu terangkan fungsi dan prinsip bagi air service unit. Unit khidmat, unit khidmat udara. Okey, ataupun unit servis lah. Unit servis. Okey, yang mana terdiri daripada air filter, pressure regulator dan lubricator. Jadi A, B dan C ini kita combine. Kita combinekan komponen ini. Apabila komponen ini kita gabungkan, ianya berbentuk suatu servis unit, unit khidmat. Jadi kelemahan yang paling biasa yang selalu ada, yang selalu terjadi adalah pelajar tidak dapat melukis simbol ini dengan betul lah. Dalam satu kelas tu biasanya kalau saya buat kuis ataupun test, yang betul hanya lebih kurang dalam 10% biasanya. 10-20% saja yang boleh lukis dengan betul simbol ini. Mesti ada yang salah ataupun yang tertinggal. Okey, nampak
macam mudah eh, tapi jika anda tidak praktis, anda tidak dapat melukis dengan betul lah semasa kuis ataupun ujian test. Okey, untuk kursus ini, dia jika anda melukis simbol, dia tiada markah separuh eh, separuh. Kalau anda betul sikit, anda dapat markah sikit, tak ada. Dia sama ada markah penuh atau tiada markah. Okey, jadi kena lukis dengan betul. Setiap simbol ni kena lukis dengan betul barulah ada markah. Sebab dalam kursus ini setiap simbol mewakili komponen sebenar. Setiap simbol komponen numerik mewakili komponen sebenar. Jika anda lukis simbol yang salah, bermaksud komponen yang digunakan adalah komponen yang rosak dan tidak boleh dipakai, maka sistem numerik tidak berfungsi dengan betul. Sebab tu jika anda lukis tidak betul sepenuhnya, markahnya kosong. Kalau lukis dengan betul, barulah dapat markah penuh. Jadi ada markah separuh-separuh. Kita tengok baik simbol untuk yang filter penapis. Okay, simbol untuk pressure regulator ni dia ada valve. Ini simbol untuk valve. Okay, pressure relief valve. Okay, injak pelega tekanan. Dan mesti ada pressure gauge. Okay, tolok tekanan. Okay, meter untuk baca tekanan. Dan ada line. Okay, ada line, ada tube yang menyambungkan di antara valve ini dan juga pressure gauge, tolok tekanan. Dan ada arrow sini. Okay, arrow. Dan di sini ada simbol zigzag ni mewakili spring. Dan ada cross. Okay, arrow cross pada spring ini untuk pressure regulator. Dan untuk komponen yang ketiga, pelincir, lubricator. Okay, berbentuk begini dan mesti ada garis. Okey, untuk pressure gauge ada arrow, okey, bulatan dan ada arrow. Jadi apabila anda lukis simbol, mesti dah lukis beginilah. Mesti lukis begini. Untuk service unit, jika lubricator ni anda lukis tanpa ada garis ni, salah. Okey, filter ni kalau anda lukis tanpa ada, ada garis yang kecil di bawah ni pun salah. Okey, kena lukis betul-betul ikut apa yang simbol sebenar lah. Jadi apabila saya masuk kepada servis unit ni, sebenarnya kita dah masuk pada blok yang ke. Okey, kalau kita refer balik. Blok diagram. Okey, blok diagram. Okey, servis unit berada pada blok keempat. Okey, tadi kita dah cover blok ketiga, air dryer. Okey, sekarang kita masuk pada blok keempat, air service unit. Okey, unit khidmat udara. Unit khidmat udara terdiri pada tiga elemen, tiga komponen. Filter, penapis, pressure regulator, pelaras tekanan dan lubricator, pelincir. Servis unit juga dikenali sebagai FRL, filter, regulator, lubricator. Okey, apakah fungsi filter? Okey, filter penapis. Okey, penapis mestilah tapislah. Okay, jadi kalau anda jawab soalan, jangan kata, okay, jangan jawab apakah fungsi filter menapis. Huraikan, dia tapis apa? Okay, filter, fungsi filter adalah to remove dirt and moisture. Untuk mengasingkan, untuk membuang kotoran dan lembapan. Okay, tengok di sini, sekali lagi lembapan ataupun zarah air diasingkan pada filter. Okey, walaupun zarah air tadi telah dikeringkan pada stage yang ketiga tadi, air dryer tadi,
Tapi edraya tadi tidak mampu keringkan 100%, keringkan 100% kompres air. Ada baki lagi dalam 25%. Jadi sekali lagi, moisture tadi, zarah air tadi ditapis pada filter. Okay, filter elemen should be replaced. Okay, filter elemen ni dia boleh tepu juga, dia boleh dipenuhi dengan wap air ataupun air dan juga kotoran, perlu ditukar, okay, digantikan jika ianya telah penuh dengan kotoran. Okay, kotoran-kotoran ini jika tidak ditapis boleh menghalang laluan udara. Manakala air tadi, okay, zar-zar air tadi seperti mana yang saya dah beritahu tadi, ada pelbagai kesan yang buruklah seperti kakisan dan juga pengeratan. Okay, mengganggu hijab dan juga fitting, okay, bahagian-bahagian pemasangan. Okay, elemen ataupun komponen yang kedua, regulator. Apakah fungsi regulator? Okay, pressure regulator. Regulator berfungsi untuk kontrol, okay, kontrol pressure bagi kompres air sebelum kompres air tadi memasuki litar, okay, memasuki sirkuit, pneumatic sirkuit. Jadi tekanan udara dalam sistem penjanaan udara biasanya lebih tinggi, eh. Biasanya lebih tinggi daripada apa yang litar pneumatik perlukan. Jadi kita tak nak tekanan udara ni yang lebih tinggi, yang sangat tinggi berbanding apa yang litar pneumatik perlukan. Jadi itulah tugas yang dilakukan oleh regulator. Kita boleh laraskan. Kita boleh laraskan pressure regulator, okay, berapa besar ataupun berapa kecil tekanan udara sebelum udara memasuki pneumatic circuit. Okay, itu fungsi pressure regulator. Dan komponen yang ketiga, lubricator. Pelincir. Okay, pelincir. Pelincir ni, okay, sebaik sebelum kompres air tadi memasuki pneumatic circuit, sedikit pelincir, okay, dalam minyak lah, minyak pelincir diinjek, okay, disuntik, okay, disuntik ke dalam aliran udara termampat, okay, inject and aerosol lies, okay, stream, okay, dalam bentuk aerosol macam percikan lah, percikan minyak di dalam udara termampat tadi, okay, to provide lubrication in the internal working parts of pneumatic tools, okay, untuk menyediakan pelinciran dalam komponen-komponen yang bergerak, okay, seperti actuator, valve dan motor, okay, supaya tidak berlaku house lah, house wear bagi moving parts, okay, bahagian-bahagian yang bergerak. Jika kita tidak bekalkan pelincir, ianya boleh haus. Okay, jadi ini adalah gambar rajah sebenar, rupa sebenar suatu servis unit. Okay, di dalam ni tercantum ataupun tergabung tiga elemen lah. Filter, regulator dan juga lubricator. Okay, sila lihat video ini yang memberi gambaran bagaimanakah servis unit berfungsi. Okay, ini filter elemen. Kotoran ditapis dan uap air juga akan diasingkan
dan terkumpul di bawah. Cecair yang terkumpul akan dibuang ke udara, zara-zara air bertukar menjadi cecair dan terkumpul di bawah, perlu dibuang, diasingkan. Seterusnya, udara akan melalui regulator. Tapi selepas melalui filter, kompres air akan pergi pada pelaras tekanan regulator. Okay, dan selepas melalui regulator, kompres air akan melalui lubricator, pelincir. Okay, dan boleh nampak minyak diinjek, okay, dalam bentuk aerosol, okay, percikan sedikit. Okay, jadi itu tadi tentang servis unit. Apakah fungsi setiap elemen yang terdapat dalam servis unit dan simbol, okay, mustahak. Tentang servis unit ini juga selalu keluar dalam peperiksaan. Lukiskan simbol servis unit dan terangkan fungsi servis unit. Ini masalah yang biasa saya jumpalah. Pelajar tidak dapat melukis dengan betul servis unit. Betul separuh-separuh, betul sikit-sikit, jadi maka tidak ada separuh-separuh. Kena lukis dengan betul dan tepat. Bila lukis pressure regulator, biasanya pelajar akan lupa lukis pressure gauge dan penyambungan di antara gauge ke valve ni, yang ada juga pelajar yang tidak buat. Okay, untuk filter pun pelajar tertinggal yang bawah ni. Lubricator pelajar tertinggal garis ini. Okay, dan pelbagai kesilapan lain lah. Ada juga pelajar yang tidak gabungkan. Dia ada garis ni, dia tidak bercantum. Kalau tidak bercantum antara ketiga elemen ini, maka dia tak jadi servis unit lah. Okay, dia jadi elemen komponen yang berasingan. Dan juga apabila diminta terangkan fungsi servis unit, apabila diminta terangkan fungsi servis unit, pelajar tidak menjawab dengan penuh. Okay, dengan penuh. Pelajar jawab biasa, fungsi servis unit, filter tapis. Okay, regulator kawal tekanan. Lubricator pelinciran. Okay, terlalu simple. Okay, terlalu simple. Kalau macam tu, okey lagi. Okay, ada juga pelajar yang jawab satu. Okay, salah satu daripada tiga elemen ni. Okay, jadi, salahlah. Salah. Fungsi servis unit maksud fungsi ketiga-tiga elemen yang ada dalam servis unit. Okay, jangan awak bagi fungsi filter saja, ataupun fungsi regulator saja, ataupun fungsi lubricator saja. Fungsi servis unit bermaksud fungsi setiap komponen yang ada dalam servis unit, iaitu fungsi filter, fungsi regulator dan fungsi lubricator.
Jadi apabila kita terangkan fungsi, ceritalah lebih panjang sedikit, okay, panjang sedikit, walaupun anda tidak ingat ataupun tidak boleh faham kesemua ayat ni, okay, huraikanlah dengan lebih terperinci sedikit. Okay, contohnya, apakah fungsi filter? Filter berfungsi untuk membuang kotoran dan zarah-zarah air yang terdapat dalam udara termampat. Okey, contoh. Apakah fungsi regulator? Fungsi regulator untuk melaraskan tekanan udara termampat sebelum udara tersebut memasuki litar pneumatik. Okey, contoh jawapan. Lubricator, apakah fungsi lubricator? Lubricator berfungsi untuk membekalkan minyak pelincir supaya komponen-komponen dalam litar pneumatik tidak cepat haus. Okay, itu contoh penerangan lah. Okay, jangan bagi satu perkataan. Okay, filter, tapis. Regulator, laras tekanan. Lubricator, pelincir. Okay, terlampau simple lah jawapan. Jadi nak bagi kat markah penuh pun susah. Okay, jadi setakat ini sahaja kuliah pada hari ini berakhir pada 1.2.3 ini. Jika ada soalan boleh ajukan sekarang.